Suspek lelaki yang bertindak kejam memenggal kepala ibu kandungnya sendiri dalam kejadian di Kampung Baru Pasir Penambang, Kuala Selangor masih enggan memberitahu motif tindakannya. Polis membongkar kegiatan sebuah klinik di Gombak yang mengeluarkan sijil digital vaksinasi COVID-19 secara tidak sah dengan mengenakan bayaran dari RM500 hingga RM3,000. Serancaya Perkhidmatan Pendidikan SPP diminta untuk segera menyelesaikan pengambilan khas guru secara one-off. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.